cái bu rồng nhà. Hang cái nào? Năm cho họ đi. Cái tay đi hay nào sẽ. Hati-hati bang ai go. Dah video ah. Go. Cái đâu có vô ayo mai. Đi chẳng được luôn. Boka. Yan! Hey, no! Oh! Oh! Shut up! Shut up! Shut up! Yan! Yan! Hey, no! Oh! Yan! Yan! Hey, no! Oh! Yan! Yan! Hey, no! Oh! Alah, alah. Kita aja. Nah,
kurang dia. Ang ganong. Ang dadoh tadi. Kaya saja hendak ya saya. Ate bangay ko. Eh. Nagak dengan dia. Go. Kira ko yo ayo mai. Tikang dengan dia yo. Jangan apa dia lepo. Ala buya. Nak kalau apa dia lepo yo. Nah. Oh, dah aku long dah ya aku. Dia lepo.